Saya terpanggil untuk memberikan pandangan berkaitan dengan Menteri Besar menjual tanah di negeri masing-masing kepada warga luar negara. Saya melihat perkara ini perlu dihentikan kerana kalau kita melihat pada 24 April 2018, persidangan fatwa telah pun dikeluarkan. Fatwa kebangsaan, fatwa negeri-negeri sama iaitu mengharamkan orang Islam menjual tanah kepada orang bukan Islam. Kalau ini menjadi satu anduan kepada semua Menteri Besar, maka ianya akan menyelamatkan menyelamatkan negara kita daripada terhakisnya tanah-tanah milik kerajaan dijual kepada kuasa luar. Sebab itu saya bimbang. Fakta ini sangat membimbangkan kita. Contohnya kita lihat Johor baru-baru ini telah pun menjual 38.57 ekar yang bernilai 240 juta. Itu di Johor baru satu kes. Kalau kita lihat di Pahang baru-baru ini, isu yang agak viral juga, telah menjual 23.96 hektar hektar bukan ekar ya hektar yang bernilai 73.4 juta dan mungkin juga berlaku kepada negeri lain ini perkara yang perlu kita bimbangi saya nak katakan dalam fatwa menyatakan tegas jelas iaitu kerajaan negeri semasa hendaklah wajib bukannya sunat, bukan harus wajib mengganti tanah rizab Melayu yang telah diambil kerana di dalam perlembagaan kita menyebut mana-mana tanah rizab Melayu diambil hendaklah diganti bermakna tugas kerajaan semasa mengganti tanah rizab Melayu yang diambil menjadi satu kesalahan dalam fatwa jika sekiranya menjual tanah kepada kuasa asing kerana tanah itu kuasa walaupun pajakan 99 tahun saya bimbang tanah pajakan 90 9 tahun ini boleh bertukar statusnya apabila Dewan Undang Negeri membuat keputusan mana-mana tanah pajakan 99 tahun boleh mohon untuk tukar status menjadi milik kekal. Inilah berlaku di beberapa buah negeri. Boleh rojok, boleh dapatkan maklumat. Betul tak tanah pajakan 99 tahun ini boleh mohon untuk ditukar status menjadi tanah milik kekal. Cuba rojok di Negeri Sembilan itu saya ingin memberikan pandangan tanah itu kuasa mesti terpahat dalam kepala semua menteri besar, jangan kita mudah-mudah menjual kuasa kita kepada orang luar keciknya tanah, lemahnya kuasa besarnya tanah, kuatnya kuasa jadi itulah dia mentaliti yang perlu ada dalam pemikiran semua menteri besar, begitu saya mencadangkan pertama sekali, mana-mana menteri besar menjual tanah, maka ia melanggar fatwa, bila melanggar fatwa hasil jualan bukannya benda yang bersih dia boleh membawa pada hasil jualan itu menjadi haram Ini satu benda yang perlu dilihat Bukan mudah-mudah nak dapat duit jual tanah Sebab kita diberikan kuasa untuk menjaga tanah Supaya kuasa itu tetap berpelihara Dan saya nak beri cadangan Apa yang perlu dilakukan oleh semua menteri besar Cadangan saya ialah Cuba kita lihat di Kemboja Han Seng, Perdana Menteri Kemboja Han Seng tidak menjual tanah Tetapi dia menyewakan tanah Dia pelawa syarikat-syarikat besar Gergasi dari luar Negara Jepun ataupun dari China bina kilang-kilang di Kemboja sebab bila bina kilang itu peluang kerja akan dapat manfaatnya kepada anak watan Kemboja itu sendiri tetapi kilang yang dibina itu tanahnya bukan dijual tanahnya disewa apakah pendekatan menyewa tanah kepada China kepada Jepun untuk bina kilang itu satu yang sinonim selari dengan fatwa nampaknya Kemboja lebih memahami fatwa daripada kita di sini jadi saya mencadangkan cuba lihat panggil pakar-pakar buat study sedikit Bagaimana untuk kita menyewakan tanah-tanah kerajaan negeri kepada syarikat besar untuk mereka membina kilang-kilang di negara kita. Dan bila kita sewa, kita masih lagi sebagai tuan tanah yang ada kuasa pada tanah. Tapi kalau kita jual tanah itu walaupun pajakkan 99 tahun, maka 99 tahun itulah kita kehilangan kuasa di atas tanah itu dan tanah itu dimiliki oleh pembeli selama 99 tahun. Dan ingat, dan tanah pajakan 99 tahun itu boleh menjadi milik kekal kalau sekiranya diputuskan oleh kerajaan negeri untuk mana-mana yang memiliki tanah pajakan 99 tahun boleh menukar status kepada milik kekal. Ini cukup bahaya dalam konteks kita menjaga kuasa dan kuasa itu diletakkan bertanah di pundak menteri besarlah untuk menjaga kuasa itu. Kita melaporkan kerajaan madani disaman bayar ganti rugi 1 bilion ringgit. Hydro Shock dan Menara Kuala Lumpur Seni Amrahat bertindak menyaman kerajaan madani termasuk Menteri Komunikasi Fahmi Fazil kerana penamatan perjanjian pengendalian Menara Kuala Lumpur. Sedara, mesti hampir pernah dengar sebelum ni tentang satu term dipanggil sebagai cartel Operat. Adakah wujud dalam kerajaan madani hari ini? di mana ada syarikat bumi, apa, Bumi Putra yang sengaja diserang untuk digantikan dia punya konsesi dia macam kes Menara Kuala Lumpur ni. Dan sekiranya saudara lihat, sebelum ini pengarah Hydroshop Senia Merahat ini, Datuk Abdul Hamid Sheikh, dihadapkan ke mahkamah kerana kononnya lah menawarkan suapan RM500,000 berhubung proses pengambil alihan konsesi Menara Kuala Lumpur. Lepas tu dia punya kes ni diam sekejap Sehingga dilaporkan semalam Satu syarikat bukan Bumi Putera Iaitu Lim Siong Hai Capital Berhad Telah menandatangani perjanjian uh, Sewaan selama 20 tahun Untuk mengambil alih pengurusan Menara Kuala Lumpur Silalah adakah pendawaan yang dibuat ini untuk mengambil alih konsesi ini? So Azam Belen perlu jawab di mana Syarikat Bumi Putra yang telah urus dan kendalikan Menara Kuala Lumpur 30 tahun tiba-tiba hilang dia punya konsesi dia kerana dituduh rasuah. Satu-satu Syarikat Bumi Putra cuba dijatuhkan dalam kerajaan Madani hari ini. Sebelum ini GISBH, sekarang ni Menara Kuala Lumpur pula, lepas ni apa? Jadi Fahmi Fazil perlu jawab bagaimana Menara Kuala Lumpur yang sebelum ini diuruskan oleh 100% Bumi Putra sekarang boleh berpindah kepada bukan Bumi Putra. Dan adakah pengambil alihan ini sah? Mudahlah kerajaan madani hari ini tuduh orang rasuah belum terbukti bersalah tiba-tiba dia punya konsesi dia boleh berpindah. Jadi berapa banyak lagi syarikat akan mengalami nasib yang sama? Khususnya syarikat-syarikat Melayu Bumi Putra. Jadi apakah pandangan rakyat Malaysia? Menara Kuala Lumpur tergadai pada hari raya kedua. Berita melaporkan Hydroshop dan Menara Kuala Lumpur Sdn Bhd menegaskan sebarang tindakan penambil alihan Menara Kuala Lumpur oleh Lim Siong Hai Capital Berhad pada Syawal kedua adalah tidak sah. Datuk Abdul Hamid Sheikh mengatakan pengambil alihan ini sepatutnya menunggu keputusan mahkamah. Sedara, ni betul-betul kurang ajar. Takkanlah sampai hari raya kedua pun nak serbu dan ambil alih Menara Kuala Lumpur. Sedara, adakah pengambil alihan ini sah dan mengikut lunas undang-undang? Bagaimana kerajaan boleh membenarkan Lim Siong Hai Kapital Berhad ini untuk merampas Menara Kuala Lumpur pada hari raya kedua? Bagaimana pula dengan pelancong-pelancong dalam dan luar negara yang hadir ke Menara Kuala Lumpur untuk merakamkan kenangan terindah hari raya tahun 2025 ini? Perkara ini adalah tidak masuk akal dan menunjukkan kerakusan pihak tertentu untuk mengambil alih aset yang sebelum ini 100% pegangan Bumi Putra. Sedara dan sedari, saya juga dipahamkan bahawa Kementerian Komunikasi di bawah Fahmi Fazil telah menulis satu surat kepada Ketua Polis Daerah Dangwangi bagi memaklumkan pengambil alihan ini. Dan adakah esok ni Menara Kuala